Assalamualaikum, jumpa lagi. Kali ini saya nak masak sambal sardin. Saya gunakan sardin jenama adabi, saiz kecil ya. Yang kecil yang beratnya 155 gram sahaja. Jom tengok macam mana saya menyediakannya, cara saya. Saya gunakan satu tin kecil sardin adabi, 4 biji bawang merah, 3 ulas bawang putih, garam dan serbuk perasa secukupnya, 1 biji ubi kentang. Dalam 3 sudu makan cili kering yang dikisar, sedikit air asam jawa, suku biji bawang Holland dan sebatang serai. Beginilah bahan-bahan yang saya perlukan untuk menu pada kali ini. Air asam jawa boleh diganti dengan asam keping. Cili kering kisar pula boleh juga diganti dengan cili merah. Dan bagi yang sukakan belacan, boleh juga ditambah sedikit belacan. Memang sedap juga ya. Dalam satu tin kecil itu terdapat 5 ekor ikan sardin saiz kecil. Ubi kentang dipotong sesuai selera. Serai diketuk dan dipotong 2. Bawang putih dan bawang merah akan ditumbuk. Boleh juga dikisar. Yang ni telah siap ditumbuk. Ubi kentang pula saya rebus terlebih dahulu supaya ia cepat masak. Bila dah empuk, saya angkat dan tuskan. Seterusnya, saya panaskan sedikit minyak untuk menggoreng ubi kentang yang telah direbus tadi. Dengan cara ini, ubi kentang ini akan menjadi rangup di bahagian luar dan gebu serta empuk di bahagian dalam. Apabila ia dah berwarna kekuningan, bolehlah diangkat dan tiriskan minyaknya. Sekarang saya nak goreng sekejap ikan sardin tadi. Saya gorengkan dahulu ikan sardin ini supaya ia tidak menjadi lembik ataupun hancur apabila kita tumiskan nanti. Dah agak garing, angkat dan tuskan. Sekarang saya nak mula membuat sambal untuk menu ini. Mula-mula saya tumiskan serai supaya ia akan menjadi harum dengan bauan daripada batang serai ini. Apabila bau batang serai ini dah semerbak, bolehlah dimasukkan bahan-bahan yang telah kita tumbuk tadi, iaitu bawang putih dan bawang merah. Tumislah sehingga pecah minyak. Apabila dah pecah minyak, masukkan pula cili kering yang dikisar. Tumis dan masak hingga cili betul-betul masak.
Lebihan sos dari dalam tin sardin jangan dibuang, masukkan pula ke dalam sambal ini. Sekarang saya nak tambahkan bawang Holland dalam sambal ini, serta saya masukkan air bilasan bekas cili kering kisar tadi. Tibalah masanya saya boleh masukkan ikan sardin dan ubi kentang. Gaulkan ke semua bahan-bahan ini sehingga sebati. Terus masukkan air asam jawa, garam dan serbuk perasa. Gaul lagi ke semua bahan-bahan ini sehingga betul-betul sebati. Selepas 3 ke 4 minit, sambal ni hampir nak siap. Biarkan lagi selama 2 ke 3 minit dengan api perlahan. Dah pun siap menu pada kali ini, iaitu sambal sardin goreng ubi kentang. Penggemar ikan sardin dalam tin bolehlah mencuba menu ini kerana ia memang sungguh sedap. Makan menu ini bersama nasi putih yang masih panas, tentu boleh bertambah nasi. Ribuan terima kasih kepada semua penonton yang sudi menonton video masakan pada kali ini. Tunggu video-video yang akan datang. InsyaAllah, jumpa lagi.